Tan Sri Muhyiddin dalam perkembangan lain menegaskan Malaysia masih memerlukan Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA kerana undang-undang sedia ada tidak memadai bagi mengekang aktiviti keganasan dalam dan luar negara. Dengan ketiadaan akta sebegitu tegasnya, mereka yang terlibat dalam kegiatan keganasan boleh terlepas daripada cengkaman undang-undang sehingga boleh menimbulkan bahaya kepada keselamatan negara. Menurut beliau, manifesto PH tidak pernah mengatakan SOSMA akan dimansuh tetapi berjanji untuk meneliti fasal yang boleh diperbaiki. Bagi kita, bahawa SOSMA ini masih diperlukan. Kerana kalau kita lihat dengan keadaan perkembangan yang berlaku di peringkat negara dan antarabangsa, isu-isu pengganas, isu counter-terrorism, perkara ini didapati memang wajar dan perlu. Kalau tak ada instrumen undang-undang sebegitu, jadi mereka ini akan agak terlepas daripada cengkaman undang-undang dan ini akan menimbulkan bahaya kepada keselamatan negara. Kalau ikut undang-undang sedia ada, tidak memadai. Kerana cara mereka bertindak ini luar batas undang-undang dan boleh menimbulkan banyak masalah pada negara.